Agak break, Mak. Terus, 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 Mak. Berat tak makan dah ni. Okay, hari ni kita sama guide kita. Haji lagi. Dekat bukit. Masa dinding. Jangan laju sangat. AM trail. Dia kata dia nak santai-santai. Tengok macam mana santai dia. Mood race ke apa ni? Bantai sikit, bantai sikit. Bantai sikit ya. Sampai lupa lampu ada. Ha, lupa kau ada habis. Dah lama tak kayuh. Tak lupa kau. Tertinggal kan kau. Sampai hati. Kau anggap dia tak wujud ke? Oh, betul lah. Ayah ingat kau eh. Ya, ada orang. Kau ingat. Padahal Kido yang ajak aku. Yang baik kita boleh sedar kan. Kita dah pedak sangat sampai cukup kau. Aku agak pekerja dia kata ada lah. Naik sama. Kau berhenti kat bawah ke? Lihatlah kejap. Gila. Ayah kayu. So, hari ni, apa ni, trail agak lembab sikit kan? Suam hati lah. Suam-suam lah. Suam-suam sikit ni. Suam-suam kuku nama dia. Dia punya lembab kat sini, licin dia lain macam sikit bukit-bukit dinding ni. Okay guys, sebelum itu, berikan sokongan anda dan tekan butang subscribe dan tombol loceng di bawah. Dan juga, follow Instagram at deikkaayolah. Kita teruskan video kali ini. Jom, layan. Okay, okay, jalan lu. Kalau nak ya. Jalan. Aku jalan lu. Silat Rahim. Okay, okay, lagi lagi satu round lagi. Wow, licin. Ui. Masuk air, lecak. Kecil-kecil. Oh, jembatan sudah baru. Wei. Bismillahirrahmanirrahim.
hancur. Aduh. Macam tak tahu je tayar pancit jalan depan. Ha? Batu ni. Baru pertama. Baru mula pagi-pagi dah makan modal. Makan apa? Alah, makan kita nasi lah. Oh. Rim bengkok, rim bengkok. Oh, rim bengkok. Itu makan bulan. Lama tak kayu dengan korang. Gila korang sama. Oh, okay, kita dah sampai dekat Fakawi Trail. Okay. Sekejap. Tak masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, licin nak kau. Oh, mengeliat-liat tayar belakang. Okay, Abang Mat. Tak boleh break, Abang Mat. Tak makan, Abang Mat. Agak break, Mat. Terus, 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 Abang Mat. Berat tak makan dah ni. Oi, gila. Brek tayar slide ah. Yo! Gila, brek jalan ni. Jap dah ni. Ah. Kemana Najib? Mesti macam orang kat Petronas tu. Ada video ke? Ah, betul dia. Kat atas tu. Ada video? Ada video lah. Tapi macam ni. Aku dah tak boleh lah. Kau ada ni pun tau. Okay, Najib kat depan. Bismillahirrahmanirrahim. Jom, Jan. Lepas break. Diorang nak racing. Thank you.
Oh, gagal-gagal tak? Terima kasih yang telah subscribe channel ini. Kalau anda suka dengan paparan video kali ini, jangan lupa like dan share. Sekiranya anda ada sebarang komen berupa cadangan, pandangan atau pendapat yang ingin dikongsi bersama, tuliskan di ruangan komen di bawah. Terima kasih menonton. Bye.